sudah tentu kalau kita tidak ada pemilihan, tidak ada acara acara lompatan ini hari ini, yang ada di sebelah sini masih lagi jadi kerajaan. Dan kalau Parti Bana juga yang menang, apabila ada lompatan, mereka tidak akan jadi kerajaan juga. Sebab itu pindaan ini bukanlah untuk parti lawan hari ini saja. Yang ada ialah parti-parti yang kurang daripada 50%. Dan dalam keadaan itu, kalau ditubuh juga satu kerajaan minoriti, apabila datang ke Dewan, Dewan boleh menjatuhkan kerajaan minoriti itu dengan hanya mengundi tidak percaya kepada parti yang dijadikan kerajaan. Dalam keadaan itu, kita boleh ada pilihan raya sekali lagi. Tetapi itu juga tidak akan menentukan. Sebab itu ada perlunya lompatan dibenar supaya jumlah ahli cukup untuk menjadi kerajaan with majority. Tetapi kalau kita tegak ke semua lompatan, maka tak dapatlah kita ada satu kerajaan yang berwibawa. Sebaliknya, pilihan raya perlu diadakan. Untuk mengelak daripada itu, saya percaya bahawa kalau lompatan itu dilakukan oleh seluruh parti, masuk dalam parti, mana-mana parti yang tak cukup bilang, tetapi dengan syarat lompatan itu dibuat dengan persetujuan parti mengikut undang-undang parti, iaitu dibuat di peringkat kuasa tertinggi dalam parti, maka seluruh parti itu memutus untuk masuk bekerjasama dalam satu gabungan dengan parti yang kalah. Kalau dengan itu akan terdapat majoriti, maka lompatan itu taklah membawa kepada kehilangan kursi, iaitu ke sebuah parti pindah. Tak ada tindakan untuk melucutkan jawatan mereka sebagai wakil rakyat. Ya, saya percaya ini dapat dipersetujui. Kalau tidak, kalau kita akan hadapi masalah. Yang ditegah ialah apabila sesuatu orang yang lompat masuk tanpa kelulusan oleh parti dan tidak disokong oleh parti. Kalau orang itu lompat masuk parti menang, mana-mana parti, dia akan hilang kursinya. Itu yang sepatutnya berlaku. Satu, dua orang ataupun tiga orang boleh menjatuhkan parti apabila bilangan yang diperlukan tidak ramai. Seperti yang berlaku baru-baru ini, yang mana sebilangan daripada wakil rakyat parti kerajaan telah lompat masuk parti lawan dan menjatuhkan kerajaan, dan parti lawan dapat mendirikan kerajaan. Perkara ini patut dijelaskan dengan cukup jelas bahawa ini melibat tindakan yang tidak diizinkan oleh parti seluruhnya, dan juga dengan kerana dorongan jawatan ataupun kewangan yang akan diberi kepada mereka yang sanggup melompat. Itu perkara yang patut kita beri perhatian.